Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya akan membuat pembentangan topik 3 iaitu metric and variance covariance propagation. Nama saya Muhammad Zulfadli bin Jumaat. Nombor metric 01 DGU20F1061 kelas DGU Lingasi. Lecture Puan Masita Muhammad Basri. Seterusnya, introduction for metric and variant covariant propagation. Variant, this is the value by which the precision is given for a set of data. The mean of the square of the error. Into covariant, covariant is a correlation between the two unknown variables. If the covariance value decreases, the correlation of the variable also decreases. Property of covariance metric as symmetric metric. Next, to question pertama, iaitu when computing the latitudes and departure of a line. The following well-known equation are used. Latitude sama dengan distance cos direct azimuth to depart sama dengan distance sin direct azimuth. Seterusnya ini adalah langkah kerja yang saya buat. Panjangnya 90.87 plus minus 0.05 meter. Untuk azimut pula 15 darjah 35 minit 26 saat. Masukkan nilai ke dalam formula latitude iaitu distance cos darjah azimut dan mendapat 87.527. Seterusnya, derivative of latitude with respect to D. Derivative latitude per derivative distance sama dengan cos darjah azimut. Cos 15 darjah 35 minit 26 saat mendapat 0.96320881. Seterusnya, derivative of latitude with respect to azimut. Iaitu derivative latitude per derivative azimuth sama dengan negative distancing darjah azimuth iaitu negative 90.87 sin 15.35 minit 26 saat mendapat negative 24.42231684. Itu seterusnya depart iaitu distance sin azimuth mendapat 24.422. Seterusnya derivative of depart with respect to D iaitu formulanya distance depart per derivative depart per derivative distance sama dengan sin azimuth sin 15 darjah 35 minit 26 saat bersamaan 0.268 7.6.10.52. Seterusnya derivative or depart with respect to azimuth. Formulanya iaitu derivative depart per derivative azimuth sama dengan distance cos darjah azimuth. Untuk pengingatannya masukkan nilai 90.87 cos 15.35 minit 26 saat iaitu bersamaan 87.5266 kos 9.33. Seterusnya untuk menukarkan dB to radian masukkan nilai 2 darab pi ke 180 sama dengan 0.03. Seterusnya untuk latik sama dengan 87.527 plus minus 0.048.
Untuk depart pula mendapat 24.422 plus minus 0.015. Seterusnya question yang kedua, iaitu mengikut yang nilai diberi menggunakan siap sama dengan 0.0675. Okey, ini ada langkah pengiraannya. Formulanya iaitu H sama dengan HI tambah cos 2 tambah CA asin zenit per 1000 kuasa 2 tolak HI. Masukkan nilai yang seperti gambar ini. Dan untuk seterusnya, equation for digital theodolite light and total station estimated error for single observation. Derivative zenit sama dengan punca kuasa 2502 tambah 0.3 kuasa 2 mendapat plus minus kos 7.1 minit. Seterusnya convert 5 mm kepada 0.1064 feet. The estimated error distance iaitu plus minus 0.021 feet. Next ada total error in trigonometric leveling. Masukkan nilai ke dalam formula seperti ini dan saya mendapat plus minus 0.045 feet. Okay, seterusnya conclusion. In conclusion, I was able to understand better how to solve this question correctly following the step. In addition, I was also able to increase my knowledge in this topic. Besides that, I can solve all the question with the good and two step. That's all for me. Thank you.